saya dah dengar-dengar. Siapa yang melanggar etika ataupun perjuangan parti, sila siasat. I'll wait for the discussion with her and also with the party. Tak masuk akal. If the decision is to report to SPRM, I will. Tak masuk akal. And I will. Dulu macam Tan Sri Khalid kan, kita tak suka cara dia, kita turunkan dia. Rafizi perlu membawa bukti-bukti yang ada pada beliau terus kepada pihak SPRM. Saya akan diingap. Yang itu bercakap dengan betul. Suruh dia tarik diri. Saya telah serahkan semua itu kepada SPRM. Saya dah tengok dah bunga-bunga kenyataan beberapa tokoh besar. Tak bercakap betul. Dari persoalan DEIG kepada salah guna wang zakat, lobi politik, mengecat pintu gerbang 9.8 juta, mengagihkan projek balak kepada syarikat yang tidak sesuai, sehinggalah projek mengganti kubah masjid bernilai 32.4 juta, semuanya gagal dijawab oleh pentadbiran Azmin Ali. Suruh dia tarik diri. La ilaha illallah, ini Bahlul bin Biul.